Tuai padi antara masa Esok jangan layu layu ha. Intai kami antara nampak Esok jangan minggu-minggu ha. Cie. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani dan salam LPG Peneraju Kecemerlangan Guru Bertaraf Dunia. Saya Adam Muzaffar bin Johan. Saya Muhammad Aidil Faris bin Masri. Tugasan pada kali ini kami akan memperincikan tentang peranan dan pemikiran tokoh pada zaman pramerdeka dan pasca merdeka di bawah khusus BMMB 104 Nabi Muhammad bin Tayyib Jom kita saksikan Tokoh peramedekar yang saya akan perincikan sebentar lagi merupakan seorang yang sangat berbakat dan hebat dalam ilmu bahasa, terutama dalam bahasa Melayu Gerangan tersebut ialah Zainal Abidin bin Ahmad atau lebih dikenali dengan nama Pendeta Zabbar Pendeta Zabbar dianggap sebagai pelopor dan pembaharu bahasa Melayu moden. Beliau bukan sahaja seorang ahli bahasa tetapi juga seorang pendidik, penulis, pemikir dan pejuang bangsa yang berjuang melalui pena dan ilmu. Sumbangan beliau telah membentuk asas kepada sistem bahasa Melayu yang kita gunakan hingga hari ini. Seterusnya, kita akan lihat dan mengenali dengan lebih dalam siapakah kenangan beliau. Pendeta Zabar dilahirkan pada 16 September 18 di Bukit Kedas, Batu Kiki Negeri Sembilan dan meninggal dunia pada 23 Oktober 1973 di Petaling Jaya. Beliau merupakan anak sulung daripada tiga orang adik-adik. Selain itu, Zabar juga mendapat pendidikan awal di Sekolah Melayu Batu Kikir dari tahun 1907 hingga 1909 sebelum melanjutkan pelajaran ke Sekolah Inggeris St. Paul, Seremban antara tahun 1910 hingga 1915. Beliau merupakan antara orang Melayu pertama yang lulus peperiksaan Senior Cambridge pada tahun 1915. Ia merupakan suatu pencapaian yang luar biasa pada waktu itu Selepas tamat pengajian, beliau berkhidmat sebagai seorang guru, pencarah dan penulis. Malah pernah mengajar di Kolej Sultan Idris, tempat lahirnya ramai pendidik Melayu terawal. Pada akhir hayatnya, beliau menjadi pencarah di Universiti Malaya. Kerana jasa dan sumbangannya yang begitu besar dalam bidang bahasa, beliau telah diberi gelaran pendeta oleh Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 1956. Seterusnya, kita beralih kepada peranan beliau dalam membentuk sistem bahasa Melayu. Pendeta Zakbah memainkan peranan yang amat besar dalam membentuk sistem bahasa Melayu moden yang kita gunakan pada hari ini. Antara peranannya yang utama ialah sebagai penyusun dan pembaharu tata bahasa Melayu. Beliau menghasilkan karya agung bertajuk Pelita Bahasa Melayu dan diterbitkan dalam 3 jilid antara tahun 1966 hingga 1939. Buku ini menjadi asas kepada sistem tatabahasa moden bahasa Melayu. memperkenalkan istilah seperti kata nama, kata kerja, imbuhan serta ayat aktif dan pasif dalam bentuk yang lebih tersusun dan ilmiah. Selain itu, beliau juga memperkenalkan sistem ejaan baharu yang dikenali sebagai ejaan Za'aba. Sistem ini diterbitkan melalui karya daftar ejaan Melayu pada tahun 1938 dan digunakan secara rasmi di sekolah-sekolah di Tanah Melayu selama beberapa dekad sebelum digantikan dengan ejaan baharu 1972. Pendeta Zakbah turut berperanan sebagai perintis bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Beliau menulis lebih daripada 100 rencana dan esei ilmiah dalam pelbagai bidang seperti bahasa, agama, pendidikan dan falsafah melalui tulisan-tulisannya, beliau membuktikan bahawa bahasa Melayu mampu menjadi bahasa ilmu yang tinggi martabatnya. Selain itu, beliau juga banyak menyumbang dalam pembangunan pendidikan Melayu sebagai tenaga pengajar di Kolej Sultan Idris. Beliau melatih ramai guru bahasa Melayu yang kemudian menyebarkan ilmu dan semangat perjuangannya ke seluruh tanah Melayu. Melalui pendidikan, Beliau percaya bangsa Melayu dapat membina kekuatan dan jati diri yang teguh. Pendeta Zakbar juga dilihat sebagai pejuang kemerdekaan bangsa melalui bahasa. Beliau berpendapat bahawa bahasa Melayu ialah roh kebangsaan yang menyatukan rakyat. Bahasa bukan sekadar alat komunikasi tetapi simbol dan kekuatan dan maruah bangsa. Pendeta Zakba bukan sekadar ahli bahasa tetapi seorang pemikir bangsa yang mempunyai pandangan jauh ke hadapan. Antara pemikiran penting beliau ialah bahawa bahasa ialah asas jati diri bangsa. Beliau menegaskan bahawa kemajuan sesuatu bangsa tidak akan tercapai tanpa bahasa yang kukuh dan teratur. Menurut beliau, bahasa yang baik mencerminkan peribadi dan pemikiran bangsa yang tinggi. Selain itu, Beliau menekankan kesatuan dalam ejaan dan tata bahasa. Pada zamannya, ejaan bahasa Melayu masih tidak seragam antara negeri dan penerbitan. Sabah memperkenalkan sistem yang lebih mudah, logik dan seragam agar seluruh masyarakat dapat memahami bahasa Melayu dengan lebih berkesan. Pendeta Zakbah juga berpegang kepada prinsip bahawa bahasa Melayu mesti mampu menjadi bahasa ilmu beliau meneru agar buku-buku ilmiah pendidikan dan agama ditulis dalam bahasa Melayu supaya masyarakat dapat berfikir dan berilmu dalam bahasa sendiri bukan bergantung sepenuhnya kepada bahasa penjajah. Selain itu, beliau juga mengaitkan bahasa dengan nilai moral dan agama. Bagi Zaba, penggunaan bahasa yang sopan, beradab dan beradab tinggi mencerminkan peribadi bangsa yang berbudaya. Bahasa yang digunakan secara kasar dan tidak beretika akan menjatuhkan maruah bangsa. Beliau turut menolak penjajahan bahasa iaitu pengaruh ketelaluan bahasa Inggeris yang boleh melemahkan semangat kebangsaan. Zakba menyeru agar masyarakat menghargai bahasa Melayu sebagai alat penyatuan bangsa dan simbol kemerdekaan jiwa. Hmm, apa pula sumbangan yang telah diberikan oleh pendeta Zakba ini? Ah. Ha, Sumbangan Pendeta Zakba amat luas dan mendalam. Antara sumbangan utama beliau ialah yang pertama, penghasilan karya ilmiah dan rujukan utama Bahasa Melayu. Antaranya, pelita Bahasa Melayu dan daftar ejaan Melayu Zakba. Karya ini menjadi asas rujukan sistem tata bahasa dan ejaan yang standard di sekolah-sekolah selama bertahun-tahun. Yang kedua, pembangunan istilah dan kosakata baru Beliau memperkenalkan banyak istilah baru yang masih digunakan dalam sistem bahasa Melayu moden. Yang ketiga, sumbangan terhadap pendidikan Melayu. Beliau menulis buku teks dan rencana pendidikan yang membina semangat, berdikari dan ciptakan ilmu dalam kalangan pelajar Melayu. Yang keempat, pemikiran bangsa dan moral dalam karya perangannya. Bergantung pada diri sendiri, 1949 beliau menekankan pentingnya sifat rajin, berdikari dan tanggungjawab individu terhadap kemajuan bangsa. Yang kelima, pengiktirafan terhadap jasanya. Beliau menerima gelaran pendeta Zabah oleh Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 1926 dan namanya diabadikan pada pelbagai institusi seperti Perpustakaan Pendidikan Sabah, Universiti Malaya dan Sekolah Menengah Kebangsaan Pendeta Sabah. Kesimpulannya, Pendeta Zakba ialah tokoh bahasa yang bukan sahaja mengubah sistem ejaan dan tata bahasa Melayu tetapi juga membangunkan pemikiran bangsa melalui bahasa. Pemikiran dan perjuangannya menunjukkan bahawa bahasa bukan sekadar alat komunikasi tetapi cerminan nilai, budaya dan maruah bangsa. Jasa dan sumbangan beliau menjadi asas untuk kepada keunggulan bahasa Melayu yang terus berkembang hingga ke era digital pada hari ini. Seperti yang sering diungkapkan, bahasa jiwa bangsa dan pendeta Zakbah telah membuktikan kebenaran kata-kata itu dari seluruh perjuangannya. Sekarang kita beralih kepada tokoh pramerdeka yang kedua iaitu R.O. Winstead. R.O. Winstead dilahirkan pada 2 Ogos 1878 di Oxford, England. Beliau mendapat pendidikan di University Oxford dalam bidang klasik dan bahasa timur. Pada tahun 1902, beliau menyertai perkhidmatan awam tanah Melayu dan pernah berkhidmat di beberapa negeri seperti Perak dan Negeri Sembilan. Sepanjang tempoh perkhidmatan beliau, Beliau dilantik sebagai pengarah pelajaran bagi negeri-negeri Selat dan negeri-negeri Melayu bersekutu. Di mana beliau memainkan peranan besar dalam membentuk sistem pendidikan pada zaman penjajahan British. R.O. Winstead bersara pada tahun 1935 dan meninggal dunia di London pada tahun 1966. Sebagai seorang pentadbir, R.O. Winstead bertanggungjawab membangunkan sistem pendidikan di tanah Melayu. Beliau memperkenalkan pendidikan peribahasa iaitu bahasa Melayu digunakan di sekolah rendah manakala bahasa Inggeris digunakan di sekolah menengah. Selain itu, beliau juga seorang sarjana dan ahli akademik yang mendalami bahasa, budaya dan sastra Melayu. Dari kajiannya, beliau menulis dan menerbitkan banyak karya yang menjadi sumber rujukan penting hingga kini. R.O. Winstead turut memainkan peranan penting dalam mengubal dasar pelajaran kolonial khususnya dalam memastikan bahasa Melayu terus digunakan sebagai bahasa asas rakyat tempatan. Dalam pemikirannya, R.O. Winstead percaya bahawa bahasa Melayu ialah kunci untuk memahami masyarakat Melayu. Beliau melihat bahawa untuk membangunkan pendidikan yang berkesan, ia harus disesuaikan dengan latar belakang dan budaya tempatan, bukan semata-mata mengikut sistem barat. Winstead juga menekankan kepentingan pendokumentasian bahasa dan sastra Melayu secara ilmiah supaya ilmu dan karya lama tidak hilang di telan masa. Walaupun beliau seorang orientalist barat, beliau menunjukkan rasa hormat yang mendalam terhadap budaya dan kesusasteraan Melayu. Antara sumbangan besar beliau terhadap bahasa Melayu termasuklah penyusunan dua buah kamus penting iaitu An English Malay Dictionary pada tahun 1913 dan A Malay English Dictionary pada tahun 1914. Kamus ini menjadi rujukan utama dalam bidang linguistik Melayu pada masa ini. Selain itu, beliau turut menyunting dan menerbitkan semula karya sastra Melayu klasik seperti sejarah Melayu, hikayat Hantuah dan hikayat Abdullah. Melalui usaha ini, banyak karya lama berjaya dikekalkan dan dipelajari hingga kini. Winstead juga memainkan peranan besar di peringkat antarabangsa apabila beliau mengasaskan Jabatan Pengajian Melayu di Universiti London khususnya di School of Oriental and African Studies atau SOAS. Usaha ini memperkenalkan bahasa dan budaya Melayu kepada dunia luar. Beliau turut menulis pelbagai karya ilmiah seperti A History of Malaya dan The Malay Magician yang memberi gambaran menyeluruh tentang sejarah, adat dan cara hidup masyarakat Melayu. Sekian bahagian saya. Seterusnya, saya akan serahkan kepada saudara Adil untuk menerangkan tentang peranan dan pemikiran tokoh di zaman pasca merdeka. Terima kasih kepada rakan sepasukan saya, Adam Muzaffar yang telah menyebaskan tentang peranan dan pemikiran tokoh orang merdeka. Sekarang, tiba masa untuk saya membentangkan berkaitan tokoh bahasa Melayu pasca merdeka. Tokoh pertama sangat terkenal di mata dunia iaitu yang bernama Profesor Emeritus Datuk Dr. Asma Haji Omar Latar belakang beliau Beliau dilahirkan di Jitra Kedah pada 1940 Beliau merupakan tokoh linguistik wanita pertama di Malaysia yang berjaya mendapat gelaran profesor Asma Haji Omar telah mendapat pendidikan di Universiti Malaya dan berjaya melanjutkan pelajaran ke luar negara. Seterusnya, kita akan melanjutkan pembentangan ini dengan peranan beliau iaitu beliau berjaya memainkan peranan dengan menghasilkan melebihi 70,000 karya ilmiah berkaitan linguistik, sosiologistik dan perancangan bahasa Beliau menyumbang tenaga kerja kerja kerjanya dengan penyusunan dasar perancangan bahasa Melayu. Beliau merupakan seorang pakar bahasa Melayu yang aktif dalam Dewan Bahasa dan Pustaka (DBP) serta perbahas antara bahasa. Di samping itu, saya akan menerangkan tentang pemikiran As Asma Haji Omar, iaitu menurut sumber yang sahih Asma Haji Omar merupakan seorang yang ber, berpemikiran jauh dan mendalam. Beliau menganggap bahasa ialah cerminan budaya dan pemikiran bangsa. Yang kedua, beliau juga berharap agar bahasa Melayu berkembang mengikut peredaran zaman tanpa mengubah keasliannya. Yang ketiga, beliau juga mengatakan bahasa iaitu perancangan bahasa Melayu mesti bersifat ilmiah dan berstrategi untuk memupuk perpaduan. Kita semua ini memang menekankan konsep bahasa dan bangsa tidak boleh dipisahkan. Ini kerana bahasa yang dipelihara akan mencerminkan pelihara jati diri bangsa kita semua. Baiklah, macam mana dengan perbentangan saya tadi sebentar tadi? Faham atau tidak? Seterusnya, saya akan menekankan tokoh Elektris Dr. Abdullah Hassan Latar belakang beliau ialah beliau lahir pada 1982 di Perak dan diminta sebagai seorang ahli linguistik dan telah mendapat PhD di University Reading UK dan telah berkhidmat di Dewan Bahasa dan Pustaka serta Universiti Tempatan. Beliau memainkan peranan penting dalam perancangan bahasa Melayu moden selepas merdeka. Beliau juga memperkenalkan pendekatan linguistik di moden dalam pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu. Beliau telah menubuhkan Institut Terjemahan Negara Malaysia ITNM untuk memperluaskan fungsi bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Khususnya, beliau memainkan peranan penting dengan menjaga peranan penting dalam perancangan bahasa Melayu Modern selepas ini Beliau memperkenalkan pendekatan linguistik moden dalam pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu Beliau juga telah menubuhkan Institut Terjemahan Negara Malaysia ITNM bagi memperluaskan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa Melayu Beliau telah memperkasa bahasa Melayu melalui penggayaan istilah sains Teknologi Mak. Beliau juga telah menulis lebih daripada 30 buah buku berkaitan Nijis, Tutu Bahasa dan Tukung Dan seterusnya Profesor Emeritus Dr. Abdul Mohd Hassan berpendapat bahawa Beliau berfikiran beliau bahawa bahasa Melayu adalah lambang dan tindiri bangsa Dan oleh hal yang demikian Haruslah bahasa Melayu diperkukuh dalam semua aspek Beliau telah menegaskan bahawa penguasaan bahasa Melayu yang baik mencerminkan kemajuan sesuatu bangsa. Ini kerana bahasa yang mantap mampu menyokong pembangunan ilmu dan ilmu. Selain itu, beliau menekankan kepentingan penggayaan istilah dan terjemahan ilmu supaya bahasa Melayu dapat berperanan sebagai bahasa ilmu dan pembangunan Beliau juga menolak pandangan yang menganggap bahasa Melayu sebagai bahasa yang tekak atau kurang relevan pada masa kita. Ini kerana bagi beliau bahasa kebangsaan itu bahasa Melayu harus terus kembang dengan setara, dan setara dengan bahasa lain di dunia moden atau dikenali sebagai bahasa ibu. Bahasa Melayu juga perlulah selaras dan selari dengan perkembangan bahasa Melayu yang moden. Itu saja dari kami. Sekian terima kasih. Bye. -bye. Terima kasih.